Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk KJ mampu tarik ahli untuk parti baru. Shah Alam, personaliti yang ada pada bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin, dilihat mampu menarik golongan belia dan remaja untuk menyertai parti baru yang bakal ditubuhkan beliau. Penganalisis politik daripada University Sains Malaysia USM, Profesor Siva Murugan Pandian berkata, apabila Undi 18 sudah diperkenalkan, golongan baru yang tidak terikat dengan legasi dan persejarahan lama mungkin melihat ia alternatif dan pilihan baru kepada pengundi terbabit. Khairi pula dilihat pemimpin yang sesuai dengan peredaran zaman atau perubahan semasa. Saya percaya dengan adanya alternatif dan pilihan itu akan menarik sokongan kepada beliau. Perkara sedemikian mungkin akan mempengaruhi keputusan Khairi di dalam menubuhkan parti, katanya kepada Sinar Harian pada Selasa. Pada Isnin, Khairi mempertimbangkan untuk menubuhkan parti baru disebabkan pasaran politik yang agak tepu. Bekas ahli parlimen Rembau itu berkata, sejak beberapa minggu ini beliau melihat ada keberangkalian untuk membuka parti lain. Namun, Siva Murugan berkata Khairi perlu berhati-hati bagi mengelakkan parti baru di tubuh berhadapan situasi sama seperti yang dihadapi Parti Ikatan Demokratik Muda yang bergantung kepada populariti presidennya. Mudah dilihat masih bergelut untuk mencari ahli, walaupun presidennya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dilihat mempunyai profil tinggi sebagai seorang idola kepada anak muda. Beliau berkata keputusan Khairi menubuhkan parti baru perlu dibuat secara berhati-hati susulan lambakan parti politik semakin banyak di Malaysia. Sebagai seorang bekas pemimpin yang tidak mempunyai parti, maka Khairi bebas sama ada sertai atau tubuhkan mana-mana parti, cuma beliau perlu akur lambangkan parti politik semakin besar